channel. So hari ni I'm going to unboxing another thing. Barang ni baru sampai petang tadi. Okay, tapi sebelum tu please do subscribe my channel and do comment down below. Kalau korang ada apa-apa nak komen, korang komen je, tak apa. Kalau ada idea yang bernas ataupun apa-apa saja yang korang nak komen kat bawah, korang boleh komen kat bawah. Okay, so pada hari ini aku akan ceritakan tentang new iPhone yang dah release hari tu. Okay, pada 15 September jam 1 pagi waktu Malaysia. Okay, Apple telah merasmikan ataupun dia dah release new iPhone, iaitu iPhone 13. Dia bukan iPhone je lah, dia ada releasekan beberapa gadget yang lain. Tapi aku nak ceritakan tentang iPhone. Korang boleh search dekat yang gadget lain tu, korang boleh search kat website dia. Tapi aku nak cerita pasal iPhone 13. Okay, tapi sebelum tu, sebelum aku cerita, nak beritahu awal lah, aku ni bukan pakar teknologi. Aku just nak share je before aku unboxing benda ni, kenapa aku beli benda ni. Okay, and nervous every time buat video, nervous apa lah. Okay, Apple releasekan satu gadget iaitu iPhone 13. Tapi aku lebih tertarik pada iPhone 13 Pro, sebab dia ada kamera dia lebih wide and dia ada cinematic mode yang kalau kita ambil satu video tu sama macam kita tengok movie lah, macam tu. Dia punya cinematic mode tu. iPhone 13 dia punya spek tu dia tak jauh lari lah daripada iPhone 12. Okay, kalau korang nak kalau korang tak pakai lagi iPhone 12, it's okay for you guys to buy iPhone 13. Tapi kalau korang dah pakai iPhone 12, pendapat aku lah, itu ikut suka hati korang lah, korang nak beli ke tak kan. Tapi pendapat aku, korang just stay je kot dengan iPhone 12 tu. Sebab dia punya spek tak jauh beza. Chip pakai A14 untuk iPhone 12, tapi iPhone 13 bagi A15. Lepas tu dia punya tu dia upgrade new je. Lepas tu ada yang 120 Hz tu, yang tu aku tak apa-apa nak faham sangat. Korang boleh search sendiri. Okay, dan disebabkan itulah macam dia tak ada yang wow factor tau untuk bagi aku lah. Aku kan macam teknologi aku tak tahu sangat, tapi aku search lah, aku baca dia tak ada macam wow factor sangat untuk aku beli iPhone 13 tu. So disebabkan oleh itulah dia orang release 15 hari bulan pukul 1 pagi. Dan disebabkan oleh itulah besoknya tu pukul 10 pagi aku buka website dan dia orang mengalami iPhone 12 mengalami penurunan harga yang agak drastik, dalam RM500 macam tu. And aku mengambil keputusan untuk membeli iPhone 12 Pro. Aku beli dan aku check out. Aku check out pada 15 hari bulan jam 10 pagi. Dan pukul 4 petang dia post out. And hari ni 17 hari bulan jam 6.30 petang tepat tadi, Abang DHL hantar sampai depan rumah. Memang sampai depan rumah kan. Dan bagi aku parcel ni. So hari ni aku akan unboxing iPhone. Okay, aku tahulah macam dah lambat sebenarnya, dah setahun kot benda ni release baru aku nak beli. Sebab aku rasa macam aku tak ada kepentingan nak beli tahun lepas, since aku ada lagi phone Huawei ni. Tapi tahun ni tak boleh babe, aku rasa aku kena beli sebab phone ni macam dah nazak juga. Okay, actually aku pernah pakai iPhone 6 yang aku pernah cerita, mak aku belikan untuk aku. September 2014, 2014 aku ingat lagi, 2014 waktu tu dia release kan. Lepas tu bulan September tu juga kot, ke bulan Oktober macam tu lah, 2014. Lama weh, sampai ke WhatsApp dia, aku ada apa lah, sampai ke WhatsApp dia tak boleh update lah iPhone 6 ni. So Huawei ni pun orang bagi juga. So kenapa aku excited? Sebab phone ni aku beli sendiri. Okay, aku beli sendiri. Bagi aku, this is one of the biggest achievement lah. Sebab aku bukan jenis yang simpan duit, korang tahu tak?
Siapa yang kenal aku dia tahulah aku kan jadi siap simpan duit. Oh my god. Aku jadi siap belanja sekali selagi boleh belanja lah. Macam tak ada perumahan baik aku. Tapi for this time aku dah cakap hari tu aku nak beli MacBook kan sebenarnya. So MacBook, laptop dah ada orang bagi. So aku decide nak beli iPhone 12 Pro. Okay, kenapa tak beli Pro Max? Aku tak suka besar-besar sangat. Sebab aku dah pernah rasa yang besar macam ni, 6 Plus. Aku rasa macam besar. Aku macam kurang sikit lah. Nak letak dalam poket pun susah. Nak type guna satu jari pun susah sikit kan. So, let's kita unboxing. Aku just nak share kegembiraan aku dengan korang. Okay. Kita buka daripada atas. Oh, by the way, aku order benda ni daripada Switch. Okay, through Shopee. Aku dah tengok dia punya. Aku ada satu masalah tau bila nak share dengan bila nak order barang dengan authorized Apple reseller, AAR. Okay, aku percaya satu je weh. Aku percaya dekat Switch je sebab aku pernah beli dekat Switch. And then satu lagi sebab aku percaya dengan Switch ni adalah sebab dia punya customer service dia memang tip top. Memang best. Aku pernah beli iPod. Aku beli dekat Apple. And aku rasa servis dia aku tak suka. So macam kalau korang tengok dekat Twitter pun ramai yang suggest untuk beli dekat Switch. Sebab memang tip top lah. Aku suka. So daripada tadi nak unboxing tak unboxing. So kita akan unboxing. Cik nak tunjuk juga tu, tak kena lah. Lama tak pakai Apple lah bang. Aku kenapa aku percaya? Aku boleh percaya weh beli kat Shopee sebab aku dah selalu sangat beli kat Shopee. Ouch. Dah selalu sangat beli dekat Shopee barang. Satu, kalau barang tak sampai, kita boleh refund. Kira macam selamat lah weh kan kat Shopee. Tiba promote Shopee. Lepas tu, kalau barang rosak ke apa ke, kita boleh terus complain kat Shopee. And Shopee are going to straight away ambil tindakan lah. So, ini daripada Switch. So, packaging dia macam ni. Okay, atas ni ada alamat rumah aku. Dan alamat pengirim lah Switch. Lepas tu tepi ni aku tak tahu apa banyak-banyak. Made in China. Tak tahu apa yang banyak-banyak kat sini. Tak faham sebenarnya. Tapi dia datang dalam kotak yang macam ini. Lepas tu kita akan buka atas dia. Okay. Minta maaf lah kalau kamera aku punya kualiti macam kurang sikit. Sebab lighting aku tak ada. Kaki dia dah patah weh. Okay. Lepas tu kita akan buka. Oh my god. I am super excited though. First time beli gadget sendiri. Lepas tu dia buka macam ni. Kira macam double layer lah. Macam selamat gila kot. Memang selamat kan. Lepas tu. Okay. Oh ni dia punya apa tu, receipt, invoice, sorry. Oh, aku order 256GB. Actually, ada lagi satu cerita. Aku nak order 512GB. Yang 512GB tu. Tapi aku call Aeon tak ada. Aku call Nilai tak ada. Aku call dekat mana-mana Switch. Dia kata memang dah habis stok. So aku percaya Switch je. Aku tak tanya pula yang lain. So macam okay, it's okay. Kalau tak ada stok, tak apa. Okay. Okay, aku pun go on dengan 256GB. Aku tanya adik aku tanya kawan aku Farah macam mana kalau guna 128GB. Okay ke tak? Dia kata ada kena pakai apa? Bukan ada extra storage yang lain. Tapi aku macam fikir-fikir, malas aku nak ambil extra storage. So aku ambil 256GB. Okay. So ni kotak dalam dia dah kosong. Kita akan unboxing yang ini. Okay, aku tak ada pilih. Okay, macam ni je bubble wrap dia. Okay dah ya. Bagi aku agak nipis juga bubble wrap dia. And aku ambil colour gold. Kenapa colour gold actually?
Ni lagi satu masalah. Aku tak boleh pilih weh kalau apa antara gold dengan silver. Aku tak boleh pilih. Kau boleh faham? Tak boleh. Adik aku saja tak aku ambil gold. So aku ambil gold. Jadi cakap lah, kalau kau minat silver, kau ambil je lah silver. Tapi, apalah aku ambil gold. This is first time. Oh my god. Memang nipis gila. Berbeza dengan kotak iPhone 6 Plus yang aku beli macam tebal, bulky macam tu. Ini nipis gila. Okay, iPhone dia tulis kat bawah ni iPhone 12 Pro 256 GB gold. Okay, 5/4/2021. Mungkin tarikh pengeluaran dia. Okay, I don't know. Okay, oh my god. Gede gila. Okay, kita akan buka daripada bawah. Rasa kedudukan phone ni pun macam tak sesuai kat situ. Tapi tak apa. Okay, aku akan tarik. Nanti iPhone 13 tak ada tau plastik luar ni. Aku punya feeling buka plastik ni je. Okay, sebab dia nak jimatkan ekosistem. Tapi harga tak nak turunkan. Itulah. So, unbelievable guys. Buka pom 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 pom. Oh my god. This one gold. Okay, not bad lah. Cantik tu. Cantik gila. Bawa kedai. Okay. Macam nak pegang? Takut nak pegang. Sebab dia keras kan kakak dia ni. Kau bayangkan aku ambil 12 Pro pun aku dah rasa macam besar. Macam sedap lah tangan aku nak pegang kan. Kalau kau ambil 12 Pro Max, macam mana? Okay. Oh, terkejut. Ni kita akan buka dulu. Oh my god. Okay. Aku rasa sebab aku banyak buat kerja pakai phone. Semua pun pakai phone. Agak berat weh, agak berat. Nak dibandingkan dengan macam lebih kurang je. Okay. Ya Allah Akbar. Aku banyak edit video guna phone. Tak ada belah. Lepas tu aku ambil video guna phone. Aku back in guna phone. Aku bawa lari guna phone. Lepas tu aku rasa macam elok lah Huawei aku yang aku tengah record video ni dapat backup. So, kalau tak aku rasa dia pun semput. Dia dah razak sebenarnya. Okay, bateri pun dah banyak. Dah green. Okay, so yeah. Oh my god, the feeling. Feeling sangat. Okay, kita letak tepi sekejap. Takut. Okay, yang ni adalah box dekat bahagian dalam dia. Dia bagi kabel je weh. Kabel dia, kepala dia type C. Lepas tu bawah ni macam biasa lah cucuk. Jadi charger ni aku still ada lagi tau. Charger iPhone 6 aku ada charger iPod aku. So macam boleh je aku guna yang tu. Kalau sama lah boleh cukup. Okay. Lepas tu design by Apple in California. Ni tak ada apa-apa, yang ni stiker dia. Yang ni yang tempat SIM. Okay. Buka daripada sini tadi kan, aku keluarkan dia ni. Lepas tu yang ni tempat cocok SIM dia tu. Lepas tu dia ada bagi stiker Apple. Macam biasa, stiker ni pun aku tak ada buat apa, aku suruh buang je. Lepas tu ni dia punya tempat SIM tu lah nak cocok. Lepas tu dah tak ada apa-apa kot. Selagi boleh nak capul. Okay, itu saja. Thank you guys for watching. Kalau korang suka, korang bagi thumbs up. Kalau korang tak suka, korang boleh dislike. It's okay. Itu pendapat korang. Jangan lupa bagi komen kat bawah. Jangan lupa subscribe. And see you next time. Okay, bye guys.